Minus 2, 1. 1. 8. Get the answer. 8. Right. 5, 2, 1, minus 1. 1 plus 1, 7. Right. 5, 3, minus 5, 1. 4. No. 2, minus 3, 1. Right. Plus 9. Plus 9. Minus 3. Plus 1. Plus 2. Nine. Right. Plus 8. Minus 3. Plus 1. Plus 2. Eight. Right. Minus 4. Plus 3. Plus 1. Nine. Next. Plus 6. Minus 5. Plus 1. Plus 2. 4. Right. Plus 8. Plus 1. Minus 4. Plus 1. 6. Right. Plus 4. Plus 5. Minus 3. Minus 3. Plus 2. 8. Right. Next. Plus 4. Plus 3. Plus 2, minus 2, plus 3. 8. Right? Plus 3. Like a hell cut.